Baju aku berat tak? Okey. Baju aku berat tak? Macam baju ni kan? Masuk dalam keadaan letih ya. Oh, okey. Kita buat training tadi. Okey. Tak lagi berat eh? Ada komentari sekali. Kita cuma tenangkan dia supaya dia nafasan buka sikit. Sebab mangsa ni kuat. Aku jadi mangsa. L, L. Situel. Langgar kat dinding lah. Kedudukan masa agak selesa dah boleh tidur lah. Terima kasih. Thank you. Masa kuat macam okok. Tak kerasi bawah.